Perdana Menteri turut memaklumkan bagi membantu usahawan agro makanan, mereka bakal ditawar skim mikrokredit oleh Agrobank menerusi pinjaman sehingga RM75,000 pada kadar 0% untuk 6 bulan pertama berserta kemudahan moratorium sehingga 6 bulan. Manakala bagi perniagaan yang lebih matang, SME Bank akan menawarkan pinjaman sehingga RM10 juta di bawah skim IBS Promotion Fund 2.0 dan RM1 juta di bawah program pembiayaan usahawan muda 2.0. Kerajaan turut merangka satu pembiayaan bentuk baharu lebih anjal bagi meluaskan keupayaan memulihkan perniagaan bagi syarikat berdaya maju namun mempunyai kekangan mendapatkan dana baharu. Bagi membantu syarikat yang berdepan masalah hutang yang tinggi pula, kaedah perbadanan melebihi RM2.2 bilion melalui pelaburan equity dan kuisi equity turut bersedia. Selain itu, skim di bawah Syarikat Jaminan Pembiayaan Perniagaan SJPP akan menyediakan jaminan untuk pembiayaan yang dijadualkan dan distruktur semula dengan hak jaminan bernilai RM22 bilion.